Okay, baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Ucapkan pada semua para hadirin dan hadirat yang saya hormati dan kasihi sekalian. Kini tibalah masanya untuk majlis terakhir pada hari ini, iaitu majlis perasmian penutupan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 edisi dalam talian pada hari ini 18 Oktober. Sama dengan hari Rabu bermula jam 11 pagi. Baik, sebelum kita mulakan majlis kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita berdiri untuk menghormati bagi menyanyikan lagu negara kita. Persilakan para hadirin untuk berdiri. Hadirin dipersilakan duduk. Bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Encik Muhammad Syazwan. Dengan ini saya mempersilakan Encik Muhammad Syazwan untuk memimpin bacaan doa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم hanya padamu saja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis perasmian penutupan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 edisi dalam talian pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Semoga segala usaha kami dapat menjayakan majlis ini, mendapat keridhaan dan hidayahmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Encik Muhammad Syazwan di atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Yang saya hormati Yang Berusaha Tuan Haji Syahrudin bin Haji Yusuf, Pengarah Planetari Negara Kuala Lumpur. Yang saya hormati para hakim yang arif lagi bijaksana yang telah mengadili program majlis program Kejohanan Roket Kebangsaan 2023. Para guru-guru serta para pelajar yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Pertama kalinya saya ucapkan jutaan terima kasih dan tahniah kepada semua para peserta yang telah
hampir selesai semuanya untuk acara Kejohanan Roket Kebangsaan bagi tahun 2023 bagi edisi dalam talian pada kali ini. Dengan ini, saya mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Shahrudin bin Haji Yusof, Pengarah Planetarium Negara Kuala Lumpur untuk memberikan ucapan dan seterusnya merasmikan penutupan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 edisi dalam talian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, terima kasih, Saudara Bah. Yang Berbahagia Profesor Madya Major Dr. Muhammad Haridon Muhammad Sofian, Ketua Penerbangan Mencari dan Menyelamat Universiti Kuala Lumpur Malaysia Institute of Aviation Technology sebagai Ketua Hakim KRK 2023, Yang Berbahagia Profesor Madya DS Dr. Zoraida Saleh, Hemrek UTM, Cik Muhammad Ridwan Ismail, Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Pengurusan Alam Sekitar, Enrek, Puan Jasli Ayu Humaira Binti Salim, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pendidikan MARA, dan Encik Muhammad Sanjay bin Pamari, Penolong Pengarah Bahagian Sukan Kokurikulum Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia. Para peserta KRK 2023, guru-guru pembimbing, sekretariat KRK 2023 dan tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan rahmatnya kita masih dipanjangkan umur dan dapat bersama-sama lagi pada hari ini. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua yang berada secara live pada hari ini dalam majlis perasmian penutupan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 KRK 2023. Sekalum tahniah juga diucapkan kepada semua pihak yang telah terlibat di dalam penganjuran Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 kerana dengan minat dan keprihatinan yang mendalam terhadap bidang pendidikan dan pembudayaan sains angkasa kita berada di sini pada pagi ini. Tuan-tuan, puan-puan dan para peserta yang saya hormati sekalian, Kejohanan Roket Kebangsaan merupakan pertandingan roket air di peringkat kebangsaan yang dianjurkan khas untuk golongan sasar pelajar-pelajar berumur 13 hingga 16 tahun di sekolah menengah dan juga maktab rendah sains MARA di seluruh negara. Program ini menyediakan sebuah platform untuk pelajar mengaplikasikan pengetahuan sains dan teknologi di luar bilik darjah, khususnya dalam bidang teknologi pelancaran roket yang berasaskan kombinasi tekanan udara dan air sahaja. Program ini dianjurkan setiap tahun oleh Planetarium Negara di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI sebagai salah satu aktiviti sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM yang popular di kalangan pelajar sekolah. Program ini telah memasuki penganjuran kali yang ke-20 semenjak projek perintisnya pada tahun 2003 dan telah mendapat sokongan serta kerjasama dari pelbagai pihak termasuk bagai sukan, kokurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia, Majlis Amanah Rakyat MARA dan institusi pengajian tinggi. Pada tahun ini, Planetarium selaku pihak penganjur telah mengubah struktur pertandingan di mana para peserta perlu menjalani ujian penilaian di peringkat saringan negeri terlebih dahulu sebelum terpilih untuk mewakili negeri masing-masing ke pusingan kelayakan di peringkat kebangsaan. Sebanyak 60 pasukan telah mendaftar dan menjalani ujian penilaian yang telah dijalankan secara dalam talian online pada 18 September 2023 yang lalu.
sebanyak 17 buah pasukan telah berjaya melayakkan diri ke peringkat kebangsaan yang terdiri daripada 12 pasukan negeri dan 5 pasukan MRSM. Kaedah penilaian di setiap pusingan pertandingan pada tahun ini juga telah ditambah baik berasaskan kepada aspek kemahiran melancarkan roket, konsistensi roket mengenai sasaran serta turut menitikberatkan kemahiran pembentangan. Selama program ini berlangsung, pihak kami melihat pelbagai cabaran telah dihadapi oleh peserta, guru dan pembantu-pembantu di sekolah. Ini termasuklah keadaan cuaca yang tidak menentu, masalah gangguan talian internet, pemanasan berlebihan, overheating pada peralatan kamera, kurangnya ruang padang sekolah yang luas, kerosakan pada pelancar roket air, serta ada juga pasukan terpaksa meminjam pelancar, padang dan pakar roket dari sekolah yang lain. Pihak kami memahami cabaran yang dihadapi oleh semua dalam program secara dalam talian. InsyaAllah kami akan cuba menganjurkan program ini bersemuka semula pada tahun hadapan. Tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak yang saya hormati sekalian, Planetarium Negara percaya dengan kesinambungan penganjuran program kejohanan roket kebangsaan ini, ianya akan terus dapat merangsang minat kesedaran serta penguasaan generasi muda, terutamanya pelajar, terhadap kepentingan bidang astronomi dan sains angkasa di Malaysia. Di samping memberikan persepsi positif terhadap bidang sains dan teknologi, adalah diharapkan program-program seperti ini akan meningkatkan lagi jumlah pelajar yang memilih bidang sains di sekolah dan peringkat pengajian tinggi kelak. Ini sejajar dengan usaha kerajaan untuk mencapai dasar 60% sains dan 40% sastra dasar 60-40 demi pembangunan dan kesejahteraan negara kita pada masa depan. Pelaksanaan program ini diharapkan akan dapat menyemarakkan lagi pembudayaan dan pengaplikasian STIE seperti mana yang telah ditetapkan di dalam teras kelima dasar sains teknologi negara. Oh tak, short apa? Short macam real kan? Short kan real? Selain itu, program-program seperti ini juga diharapkan akan dapat meningkatkan kemahiran pemikiran saintifik dan kritikal melalui pembelajaran tidak formal ke arah usaha untuk memartabatkan bidang pendidikan berteraskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM di Malaysia. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua peserta KRK 2023 kerana berjaya mengharungi pelbagai rintangan sepanjang pertandingan ini berlangsung. Kemenangan merupakan bonus pada para peserta, namun apa yang penting ialah pengalaman dan ilmu yang diperolehi daripada program ini. Ianya merupakan harta yang paling berharga dan tidak ternilai serta sukar untuk diperolehi di mana-mana. Tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak yang saya hormati sekalian, sekali lagi saya ingin mengucapkan tahniah kepada Sekretariat KRK 2023 di atas penganjuran program ini yang mana ia berperanan sebagai pencetus budaya celik sains, teknologi dan inovasi STI terutama di kalangan generasi muda dan menyokong usaha bagi mempromosi dan mensensasikan bidang STI di Malaysia. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan serta jutaan terima kasih di atas segala kerjasama yang diberikan oleh bahagian kurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia, Majlis Amanah Rakyat MARA, para hakim serta semua pihak yang telah terlibat bagi menjayakan program ini. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berusaha, Tuan Haji Syarudin bin Haji Yusof, pengarah Planetarium Negara Kuala Lumpur, di atas ucapan dan juga perasmian penutupan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 edisi dalam talian. Saudara sekalian, hadirin yang saya hormati, untuk acara seterusnya, kita akan bersiap sedia untuk melihat dan menonton tayangan montaj bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 yang dihasilkan oleh saudara Iskandar Thani bin Darwish. Selamat menonton. Baik, begitulah tayangan montaj bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 yang telah ditayangkan sebentar tadi. Berharap semua para hadirin dapat menonton dan semoga terhibur di atas tontonan itu tadi. Baik, seterusnya, bagi acara yang telah nanti-nantikan selama-lama ini, acara seterusnya iaitu bagi pengumuman pemenang-pemenang bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 akan dimulakan sebentar lagi. Mengumumkan untuk bagi kategori pemenang, pemenang bagi kategori pembentangan terbaik Kejohanan Roket Kebangsaan 2023. Pemenang ini akan membawa balik sebuah trofi bagi sebuah pingat dan sebuah hadiah untuk murid dan guru serta sijil kecemerlangan. Pemenang untuk kategori pembentangan terbaik Kejohanan Roket Kebangsaan 2003 dimiliki oleh MRSM Kepala Batas Pulau Pinang. Tahniah kepada MRSM Kepala Batas Pulau Pinang di atas kemenangan anda untuk kategori pembentangan terbaik. Seterusnya, bagi kategori sasaran terbaik Kejohanan Roket Kebangsaan 2023, di mana catatan rekod yang terhampir dari Bullseye ialah sebanyak 0.7
27 meter yang direkodkan bagi sasaran terbaik. Hadiah akan dibawa pulang iaitu sebuah trofi pingat, pingat apa ni, hadiah dan juga sijil kecemerlangan untuk murid dan guru. Pemenang untuk kategori sasaran terbaik Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 dimiliki oleh SMK Taman Maluri, Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur. Tanya di atas catatan rekod sebanyak 0.27 meter saja dari bullseye yang paling hampir. Untuk pemenang seterusnya bagi tempat ketiga Kejohanan Roket Kebangsaan 2023, di mana para pelajar dan guru akan membawa pulang sebuah trofi pingat, sebuah pingat, hadiah, hadiah daripada Planetarium Negara dan sijil kecemerlangan untuk murid dan juga guru. Tempat ketiga bagi pemenang Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 dimiliki oleh SMK Sentesa Sungai Petani, Kedah. Tahniah kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Saint Teresa, Sungai Petani, Kedah. Pertama kali ya memenangi untuk Kejohanan Roket kali ini. Seterusnya, saya mengumumkan naik Johan bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023, di mana para sekolah dan murid-murid akan membawa pulang sebuah trofi, sebuah pingat bagi setiap seorang, hadiah iringan daripada Planetarium Negara Kuala Lumpur dan sijil kecemerlangan. Naib Johan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 jatuh kepada SMK Agama Tun Ahmad Shah, Kota Kinabalu, Sabah. Tahniah diucapkan kepada Cikgu Tini dan para pelajar. Seterusnya, untuk Johan bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023, di mana para Johan dan juga guru-guru akan membawa pulang piala pusingan, hadiah sebuah trofi, pingat dan juga hadiah iringan daripada disumbangkan oleh Planetarium Negara Kuala Lumpur dan sijil kecemerlangan. Dengan ini, saya mengumumkan Johan bagi Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 dimiliki oleh Aspen. Adakah MRSM? Adapun masih lagi sekolah kebangsaan, Sekolah Menengah Kebangsaan. Baik. Dengan lafaz bismillah, saya umumkan pemenang Johan KRK Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 jatuh kepada SMK Agama Wataniah Jertih Terengganu. Tahniah buat Sekolah Menengah Agama Kebangsaan Agama Wataniah Jertih Terengganu di atas kemenangan anda untuk Kejohanan Roket Kebangsaan 2023. Dalam talian pada kali ini. Okey, untuk acara seterusnya, okey, kita ada permintaan daripada pihak Urusetia. Jadi saya memohon guru ataupun wakil daripada Johan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023 untuk memberi ucapan ataupun sepatah dua kata. Dengan ini saya membuka ruang ini kepada Johan kita, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Wataniah Jertih Terengganu, untuk memberikan sepatah dua kata.
Persilakan. Boleh buka mikrofon. Cikgu pun tak apa kalau. Buka mic dulu. Okey. Cikgu, cikgu tak dengar cikgu. Unmute lah. Okey. Silakan cikgu. Boleh dengar? Boleh cikgu. Hello. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur alhamdulillah. Saya panjatkan kepada Pak. Masih lagi rasa berdebar. Sebab pertama kali kami masuk taringan ini, alhamdulillah Johan yang mewakili Negeri Terengganu. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur sebab memberi ruang dan peluang kepada pelajar-pelajar untuk menyertai kejohanan rakyat peringkat kebangsaan ini. Okey, lagi saya nak perlu. Syukur sekali lagi lah. Okay, jadi sebenarnya pertandingan ini adalah merupakan satu platform kepada pelajar-pelajar untuk berminat dalam bidang STEM, okay, Science, Technology, Engineering dan juga Matematik. Jadi saya harap dengan kejohanan ini dia memberi peluang kepada ramai lagi peserta-peserta untuk menyertai pertandingan yang akan datang. Okey, saya rasa itu sahaja daripada saya. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada pihak penganjur, pihak sekolah yang memberi juga sokongan kepada peserta pasukan roket SMKA Wataniah. Dan tahniah yang saya ucapkan kepada pasukan roket SMKA Wataniah. Itu saja. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahniah kepada SMKA Wataniah Jertih Terengganu di atas pencapaian anda dan pertama kalinya sebagai Johan Kejohanan Roket Kebangsaan bagi edisi 2023 iaitu edisi dalam talian. Okey, saya dengan ini saya juga menjemput ini permintaan usia, bukan permintaan saya. Saya menjemput juga naib Johan kita iaitu SMKA Agama Tun Ahmad Shah Kota Kinabalu Sabah untuk memberikan sepatah dua kata bagi mewakili naib Johan Kejohanan Roket Kebangsaan 2023. Dengan ini saya persilakan wakil dari SMKA Agama Tun Ahmad Shah Kota Kinabalu. Cikgu Tini dah. Cikgu Tini, saya nampak ada kat situ tapi boleh buka kamera cikgu. Mungkin cikgu ataupun anak murid ke nak bagi apa-apa ucapan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu kami sekarang ni dia ada kursus. Jadi kami jadi online je lah. Jadi kami sangat bersyukur dan juga kami ingin mengucapkan tahniah kepada semua pasukan yang sudah mengikuti pertandingan ini. Jadi kami pun sebenarnya sekolah kami sudah lama sudah ikut ini pertandingan. Jadi lepas sekian lama alhamdulillah dapat juga naik Johan lagi. Jadi tahniahlah kepada SMK Wataniah kerana mendapat Johan dan juga kepada pasukan-pasukan yang lain. Jadi untuk pengalaman kami untuk roket ni, alhamdulillah seronok juga dapat mengikuti dengan seperti inilah. Walaupun agak kecewa juga sikit online kan, tapi tidak apa. Sebab ada juga kekangan-kekangan. Jadi kami pun memahami. Jadi kami ingin mengucapkan tahniah lah kepada semua pasukan dan itu sahaja daripada kami. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tanya dan jutaan terima kasih kepada SMK Agama Tun Amashah Kota Kinabalu sebagai Naib Johan untuk Kejohanan Roket Kebangsaan 2023. Baik, seterusnya saya mempersilakan wakil daripada SMK Sentrisa Sungai Petani Kedah Darul Aman untuk memberikan sepatah dua kata ucapan. Dengan segala hormat yang saya persilakan, tempat ketiga Kejohanan Roket Kebangsaan KRK 2023 SMK Sentrisa Sungai Petani Kedah. Silakan. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Okay. Alhamdulillah kerana sekolah kami SMK Sentrisa telah berjaya mendapat tempat ketiga. Jadi saya sebagai pengetua ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada pihak penganjur dan juga mengucapkan segala tahniah dan penghargaan kepada pasukan sekolah kami, terutama kepada guru-guru, kemudian AKP dan juga anak pelajar yang bertungkus lumus selama ini. Walaupun mendapat tempat ketiga, tapi alhamdulillah persaingannya agak hebat. Jadi saya sekali lagi ucapkan terima kasihlah kepada pihak penganjur. Itu saja. Okay. Baik, terima kasih kepada SMK Sentrisa Sungai Petani Kedah. Ya, saya nampak ya di belakang situ. Oh, bersemangat. Tanya-tanya. Okey, terima kasih SMK Sentrisa Sungai Petani. Semangat pemenang sebagai tempat ketiga. Baik. Okey, seterusnya permintaan daripada pihak Urusia juga. Saya sampaikan dia. Dengan ini saya menjemput juga pemenang bagi kategori sasaran terbaik untuk KRK 2013 iaitu SMK Taman Maluri, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ini saya nak dengar sini macam mana dia orang boleh dapat sasaran paling dekat dengan bullseye. Jadi saya persilakan wakil cikgu ataupun anak murid dari SMK Taman Maluri, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk memberikan sepatah dua kata. Dengan segala hormatnya. Ya, boleh dengar. Boleh. Okey, assalamualaikum, selamat pagi semua. Terima kasih. Pendirian negara. Terima kasih Planetarium Negara. Inilah tim KL. Okey, saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur pertandingan roket air ini. Alhamdulillah masih kekal apa, dia masih dianjurkan daripada tahun 2003 yang tadi, tak silap dah 20 tahun. Alhamdulillah, dan saya sangat bersyukur sebab saya dapat menyertai lagi tahun ni dua kali. Untuk pengetahuan, saya merupakan peserta KRK tahun lepas dan saya dapat nombor 4 tahun lepas mewakili pertandingan ke Vietnam dalam talian. Tapi walaupun tak dapat tempat tahun ni tapi alhamdulillah kami dapat sasaran terbaik. Terima kasih PJ. Okey, mungkin cikgu-cikgu yang lain ataupun yang lain-lain nak bagi ucapan. Silakan. Ada ke? Ramai kat belakang tu. Okey, tahniah kepada SMK Taman Maluri, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ini kira macam defending champion jugalah. Walaupun dia tempat-tempat sebenarnya kan. Jadi dia dapat kategori sasaran terbaik untuk tahun ini. Tahniah. Bukan senang, 0.2 meter tu dekat tu. Okey, seterusnya. Yang ni saya nak dengar ni. Kita jemput wakil bagi kategori pembentangan terbaik. Kita tengok dia present pula. Wakil iaitu pemenangnya ialah MRSM Kepala Batas Pulau Pinang. Ya, saya persilakan cikgu ataupun anak murid dari MRSM Kepala Batas Pulau Pinang untuk memberikan sepatah dua kata.
Ada tak sini? Wakil MRSM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula-mula sekali kami ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur Planetarium Negara, pihak MARA, pihak MSN Kepala Batas dan yang di bawah naungan Tuan Haji Muhammad Syauki, Bintang Mano, Pengetua Mata MSN Kepala Batas, grup nasihat kami, Cikgu Alhana Binti Kamarudin, guru-guru Jabatan Sains dan juga semua pihak daripada MSN Kepala Batas. Okey, baik. Terima kasih. Cikgu Hana nak cakap apa-apa kah? Tak mahu kan? Kami ingin mengucapkan terima kasih sebab telah menganjurkan apa tah pertandingan kejohanan rakyat kemasaan tingkat 2023 tingkat kemasaan. Kami juga terima kasih sebab telah memilih kami sebagai pemenang bagi pembentangan terbaik, kategori pembentangan terbaik, dan juga terima kasih kepada semua yang telah memberi sokongan kepada kami. Tanya juga kepada semua tim yang telah terlibat dengan KAK 2023. Okey, baik. Terima kasih daripada MRSM Kepala Batas Pulau Pinang di atas ucapan itu tadi. Mereka juga adalah selaku pemenang bagi kategori pembentang terbaik untuk kejohanan roket kebangsaan pada edisi 2023 pada tahun ini. Tadi. Okey, saya persilakan juga guru-guru yang lain ataupun anak murid yang ingin memberikan sepatah dua kata. Kita open the floor pada siapa-siapa yang jadi kalau siapa nak bagi wish ataupun nak bagi ucapan, sila boleh tekan raise hand. Boleh raise hand kat situ. Ada button raise hand. Kalau nak bagi ucapan. Kalau tak ada. The round the floor. Apa tak ada? Okay. Maka dengan ini selesai sudah majlis penutupan kejohanan roket kebangsaan edisi 2023 pada edisi kali ini, iaitu edisi dalam talian. Jadi sesungguhnya yang baik itu daripada Allah SWT dan salah dan silap itu daripada kami sendiri, warga kerja Planetarium Negara Kuala Lumpur. Mohon maaf jika terdapat ada andai kata tersalah kasar bahasa ataupun ketidakadilan kami dalam mengadili anda sepanjang program ini berlangsung. Baik, kami ucapkan terima kasih juga kepada semua guru-guru hadiah yang saya hormati kerana berjaya membimbing anak-anak murid sehingga ke peringkat akhir dan sehingga ke peringkat kebangsaan pada ini. Terima kasih kepada para hakim yang arif lagi bijaksana, walaupun tadi ada wakil-wakil tapi dah keluar dah. Tak apa, saya terima kasih kepada Prof. Madia Major Dr. Muhammad Haridun, Ketua Hakim kita, yang berbahagia Prof. Madia Dr. Zuraidah Saleh daripada UiTM dan juga Encik Muhammad Ridwan Ismail daripada NREC. Dan seterusnya kepada semua rakan-rakan saya, Encik Jong, Encik Hari, Iskandar Sani, Encik Buat Fairuz dan seluruh warga kerja Planetarium Negara, mengucapkan terima kasih di atas komitmen anda bersama-sama dengan kami dari mulanya program sehingga selesai sudah acara majlis pada tengah hari ini. Baik, itu saja daripada kami. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang saya jemput semua para hadirin untuk buka kamera, kita akan adakan sesi fotografi secara online. Okey, boleh on webcam masing-masing. Kita akan buat sesi bergambar secara virtual. Physical to virtual.